ramai-ramai. Every single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. Assalamualaikum. Ini hari hadir semua pocok-pocok Padang, geng-geng Padang. Hadir semua geng-geng Padang. Mantap nih guys. Semua geng-geng. Minyak. Oh iya paling. Kasper minyak. Keluar. Kasper. Geng Padang. Oi, satu tangan gila. Hey. Terus. Okay. Ngam. Ini lagi on service.